Kerajaan Barisan Nasional turut meningkatkan usaha menjamin keselamatan dan ketenteraman awam. 21,761 anggota PDRM telah ditambah dan indeks jenayah telah berjaya dikurangkan sebanyak 47% dari tahun 2010 hingga 2016. Bilangan kes jenayah menurun daripada 209,817 kes pada tahun 2009 kepada 112,354 kes pada tahun 2016. Melalui projek lampu jalan LED, CCTV dan SafeCam, 5,210 lampu jalan dan 992 CCTV telah siap dipasang. 2,852 stesen minyak terlibat dengan SafeCam. Hasilnya, kadar jenayah menurun sebanyak 23% dan persepsi rasa selamat penduduk berada pada 61%. 16,416 anggota sukarelawan simpanan polis bertindak sebagai unit bantuan pasukan PDRM disertai oleh orang awam bagi membantu mengekalkan keamanan dan keselamatan. Malaysia juga telah dinaik taraf ke tahap 2 daripada kekal di tahap 2 senarai pemerhatian bagi tahun 2017 dalam laporan pemerdagangan orang 2017. Kerajaan Barisan Nasional menepati janji, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan.